Syamer Kutty Abba. Yang agak sedikit keras. Tuan awal dan pun hantaran jauh yang cuba mendapatkan Akhir Rashid di sebelah kiri. Jadi hadang di sana. Hantaran jauh Aiman supaya dapat apa ni create. Sebelah kanan. Yes, Ali. Yes. Yang berusia 22 tahun. Ah, peluang kali ini terkena, nampak seolah kena tangan. Kali kedua kesalahan daripada Syamer Kutty. Dia menarik. Patrick Richel selepas berjaya untuk bawah 23 tahun. Antaranya ke Patrick Richel sambil dibantu oleh Christensen. Itu pun berlaku lebih dari 3 minit. Malaysia tidak mampu melepasi di kawasan separuh padang. Bukan bahaya dari sekali ini berjaya untuk mendapatkan Paulo Josue. Bolakan ke hadapan, Syamer dijatuhkan. Sekali lagi ada tindak balas sekali ini daripada Syamer. Bada Simo selepas Bada Simo melakukan satu tackle. Memangnya adalah satu kesalahan yang jelas di hadapan pengadil perlawanan. Hadir di sini Arif Aiman semula kepada Syamer Kutty Abba. Filipina masuk dalam kawasan penalti. Peluang kepada Filipina. Tiga pemain masih lagi dalam kawalan. Pas jadi dikeluarkan oleh Syamer. Rakannya percubaan ke hadapan pintu gol. Peluang kepada Filipina. Mujur di sana ada sentuhan dengan balas yang dimiliki oleh Malaysia sebentar tadi. Ada Matt Davis. Arif Aiman kepada Syamer Kutty Abba. Matt Davis di sebelah kanan memilih untuk menghantar semula ke belakang. Dion Kuz kepada Syamer Kutty Abba. Satu lorongan yang baik daripada... Perlukan bantuan. Matt Davis ada di sana. Syamer semula kepada Matt Davis. Satu hantaran lintang. Matt Davis, Syamer Kutty. Filipina daripada Paulo Josue. Terlalu jauh mencari Matt Davis. Feroz set up kepada Syamer Kutty. Jaringan penyamaan Malaysia daripada Syamer Kutty Abba. Minit ke-43-nya, Neil Etheridge di pintu gol Filipina. Antaran daripada Paulo Josue, satu setting yang... Dan Syamer Kutty Abba tidak melakukan yang cukup baik daripada Syamer Kutty Abba untuk Malaysia mendapatkan di separuh masa yang pertama. Mengharapkan jentera untuk Noah Lain. Syamer, Matt Davis di sebelah kanan. Itu Pesan Tabinas di sebelah kiri. Perales tapi kehilangan bola. Kau semula oleh Filipina. Syamer bijak untuk merampas semula. Sukar bagi pemain tengah untuk melepasi. Kerana kita nakkan gol. Setakat ini Filipina yang lebih banyak melakukan. Dan terus memberikan tekanan kepada pemain-pemain Malaysia. Tambah lagi kesedihan untuk pasukan negara. Tapi kita mengharapkan dapat diselesaikan dalam 90 minit perlawanan yang masih lagi ketika. Daniel Ting berjaya untuk melakukan penguasaan kepada Syamer Kutty. Sebelah kirinya ada Noah Lain dan juga Daniel Ting. Main yang melakukan kawalan. Sukar bagi Arif Aiman untuk melepasi diri kerana di sana adanya Paul Tabinas yang sentiasa melakukan. Syamer, Harimau Melaya dalam aksi di Pesta Bola Merdeka ini.
Dan kedudukan mendahului dengan 2-1 percubaan kali ini daripada Syamer Kutty Abba. Oh. Oh. Tangan balas daripada Jeremiah Bolongan untuk Filipina. Ada tolakan daripada Syamer Kutty yang memberikan sepakan percuma kepada Filipina. Ya, jelas pengadil kepada main penalting. Masih lagi kedudukan bahaya. Syamer mengeluarkan dan juga menarikan bola. Tak lepas daripada Syamer. Ada bantuan daripada Safawi. Syamer tenang untuk memperlahankan. Blok ada di sana. Safawi. Oh, perlu berhati-hati Syamer Kutty pada terus diberikan Filipina. Dua gol yang dihasilkan.